Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 114 hingga ayat 115 daripada surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Ayat 114. Tidaklah ada kebaikan pada kebanyakan dari bisik-bisik mereka itu, kecuali orang yang menyuruh dengan sedekah atau perbuatan yang patut atau mendamaikan di antara manusia. Dan barang siapa yang berbuat demikian itu kerana menginginkan keredaan Allah, maka sesungguhnya dia akan memberinya kelak pahala yang besar. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Ayat 115. Dan barang siapa yang memusuhi Rasul itu, sesudah jelas baginya petunjuk, lalu diikutinya jalan orang-orang yang tidak beriman, maka akan kami palingkan dia ke mana dia berpaling, dan akan kami panggang dia di neraka Jahanam, dan itulah yang seburuk-buruk tempat kembali. Untuk mencelakakan Yahudi Zaid bin Sumair tadi, Tumah dan kawan-kawannya telah mengadakan pertemuan yang dirahsiakan secara berbisik-bisik. Maka diperingatkanlah bahawa bisik desas itu banyaklah yang tidak baik akibatnya. Tidaklah ada kebaikan pada kebanyakan dari bisik-bisik mereka itu. Pangkal ayat 114. Dengan secara berbisik-bisik itulah kerap kali orang-orang munafik membisikkan hal-hal yang tidak memuaskan mereka, termasuk memfitnahkan orang atau menyusun kabar bohong yang akan merosakkan keamanan bersama. Sebab itu, dinyatakanlah bahawa terlebih banyak bisik-bisik itu tidak ada kebaikannya. Mana yang tidak setuju, katakanlah terus terang. Orang yang suka bisik-bisik itu, kebanyakan hati mereka tidak baik. Hanya 3 hal baik bisik yang bukan membawa kebaikan, hanya 3 hal bisik-bisik yang bukan membawa kebaikan, kecuali orang-orang yang menyuruh dengan sedekah atau perbuatan yang patut atau mendamaikan di antara manusia. Kalau salah satu daripada 3 soal ini yang diperbisikkan, tidaklah mengapa. Bahkan memang patut hal-hal seperti ini diperbisikkan terlebih dahulu atau dirahsiakan supaya jangan gagal. Menyuruh atau menganjurkan orang mengeluarkan sedekah
memang kadang-kadang perlu dirahsiakan terlebih dahulu, diperbisikkan supaya dapat diteliti sesiapa yang patut menerimanya. Sebab ada orang yang berhak menerima sedekah atau zakat tetapi dia malu memintanya atau malu akan ketahuan. Banyak orang yang mempunyai budi yang dinamai iffah, iaitu pandai menahan diri, sehingga lantaran itu orang menyangka dia kaya juga, padahal dia berhak menerima zakat dan sedekah. Maka orang yang menganjurkan seorang yang mampu mengeluarkan sedekah atau zakatnya dapatlah membisikkan kepadanya bahawa si anu patut menerima. Dan lebih baik lagi kalau diberikan secara rahsia siapa yang patut diberi, sehingga yang diberi itu tidak merasa malu. Demikian pula ada orang mampu nak mengeluarkan sedekahnya tetapi dia segan memperlihatkannya kepada orang lain, takut riak, maka dia memberikannya secara rahsia. Kalau ini yang diperbisikkan, tidaklah mengapa, dan ini adalah sangat baik dan terpuji. Atau menyuruh perbuatan yang patut, yang makruf, kadang-kadang ini pun ada kalanya lebih baik disampaikan dengan secara rahsia. Misalnya seseorang yang perbuatannya ternyata salah, mungkar, tapi kalau ditegur di hadapan orang banyak, kan bertambah diperbuatkannya lagi. Ada orang yang disegani orang, hanya dengan secara rahsia dia dapat ditegur atau dianjurkan berbuat baik. Sebab banyak juga dalam masyarakat orang yang tidak tahu kesalahan dirinya, dan kalau ditegur dia malu. Hanya dengan secara rahsia akan berhasil menginsafkannya. Kerana pandainya orang yang memberi nasihat, dia tidak merasa tersinggung, dan yang buruk dirubahnya dan yang baik dikerjakannya. Apatah lagi kalau yang memberikannya peringatan itu tetap pula merahsiakannya, tidak membuka kepada orang lain, bahkan dia pernah menasihatinya. Di zaman moden ini, kita ini pun ada satu perumpamaan yang dapat kita ambil perlengkapan. Tafsir menyuruh berbuat makruf dengan berbisik-bisik ini. Orang yang menduduki jabatan tinggi kerap kali kehabisan bahan fikiran. Demikian juga umpamanya anggota-anggota parlimen dan menteri. Kalau mereka diberi nasihat atau bahan dengan cara diam-diam atau dengan cara yang halus, sehingga mereka merasa bahawa fikiran yang kita kemukakan itu adalah fikirannya sendiri, akan lebih banyak manfaatnya daripada kita sendiri membicarakan di luar saluran, dan dia akan memakai fikiran itu. Kadang-kadang rencana yang kita bisikkan itulah yang mereka jalankan dalam kementerian mereka atau dibicarakan oleh wakil rakyat tadi di muka parlimen, dan faedahnya akan besar bagi masyarakat sebab fikiran yang kita berikan itu akan mendapat tempat penyalurannya yang legal. Tetapi kalau kita siarkan pula ke hadapan orang lain bahawa rencana yang dijalankan menteri itu atau yang dibicarakan wakil rakyat itu adalah fikiran kita sendiri, hatinya akan kecewa. Padahal kalau kita berikan dari pintu belakang, menteri atau anggota parlimen yang bersangkutan akan kerap kali meminta nasihat kita, dan dia telah dapat dijadikan saluran buat menyalurkan fikiran kita. Almarhum Haji Agus Salim di kala hidupnya banyak memberikan pertolongan demikian kepada anggota-anggota Dewan Rakyat, sehingga yang ditolong mereka berhutang budi dan merasa selalu memerlukan nasihat beliau sendiri sebagai penolong. Dengan diam-diam atau bisik-bisik itu merasa bahagia pula sebab telah dapat membahagiakan orang lain dan dapat memasukkan pengaruh fikirannya untuk kebahagiaan masyarakat atau mendamaikan di antara manusia. Kerap kali terjadi perselisihan di antara orang yang disegani oleh orang banyak, tetapi tidak ada yang mau memulai menghubung tali yang telah putus kerana mempertahankan prestige, martabat diri masing-masing. Alangkah baiknya kalau ada seorang yang pandai bersiasat mempertautkan kembali di antara kedua orang yang berselisih. Kadang-kadang secara pertemuan sambil lalu
dengan jamaah makan dalam pertemuan yang tiba-tiba. Hal ini patut benar dirahsiakan, sebab kalau disebarkan di hadapan khalayak ramai, tuduh orang yang bersangkutan itu akan bertahan kerana pengaruh hawa nafsunya yang pantang kerendahan. Banyak orang yang berselisih itu sudah sama-sama insaf dan ingin bertegur sapa kembali, tetapi kedegilan diri sendiri yang kerap kali menghalangi manusia buat memulai terlebih dahulu. Ini dinamakan ego. Pada ketiga, macam bisik yang baik itu dapatlah dikiaskan bisik yang lain yang tidak dilarang, bahkan disuruhkan oleh syarak. Seorang jeneral dengan stafnya secara bisik-bisik mengatur siasah perang, kerana kalau berterang-terang takut akan diketahui oleh mata-mata musuh. Seorang suami berbisik dengan isterinya tentang seorang pemuda yang akan jadi calon menantunya, kerana kalau diketahui oleh orang lain sebelum hitungan putus, takut kalau tidak terjadi yang menyebabkan malu. Semua bisik-bisik di tempat sunyi yang demikian sifatnya tidaklah berhalangan, malahan dianjurkan, asal niat baik terkandung di dalamnya. Itu sebabnya maka lanjutan ayat berkata dengan tegas, dan barang siapa yang berbuat demikian, iaitu segala macam bisik yang mengandung maksud yang baik, yang bukan hendak merugikan orang lain, kerana menginginkan keredaan Allah, sebab timbul daripada pengaruh iman kepada Tuhan dan kasih sayang sesama manusia, hendak bersedekah, menyuruh berbuat ma'ruf atau mendamaikan orang berkelahi, maka sesungguhnya dia akan memberinya kelak pahala yang besar. Ujung ayat 114. Dari ujung ayat ini dapatlah kita fahami bahawa ada bisik yang membawa dosa dan kecelakaan. Berbisik kerana memfitnah sebagai perbuatan tumah, dan kawan-kawannya itu berbisik mengatur siasah, melepaskan orang bersalah dari tuntutan hukum dan berusaha melemparkan kesalahan pada orang lain yang tidak bersalah, mentang-mentang orang itu dibenci. Dan ada bisik yang berpahala kerana maksud-maksud yang suci yang bermanfaat. Sebab itu perbanyaklah bisik-bisik yang baik dan jauhilah bisik-bisik yang memfitnah. Memusuhi Rasul, dan barang siapa yang memusuhi Rasulnya itu, sudah jelas baginya petunjuk. Pangkal ayat 115. Ayat ini masih ada hubungannya dengan ayat-ayat yang terdahulu tadi, iaitu pengkhianat yang mencuba menipu Rasul untuk mencelakakan seorang Yahudi yang tidak bersalah. Perbuatan orang-orang munafik yang amat jahat. Mereka telah mencuba dengan perbuatan itu memusuhi Rasul, berniat jahat kepada Rasul, menjerumuskan Rasul pada suatu perbuatan yang tidak adil. Padahal mereka sudah tahu petunjuk yang benar yang disampaikan Rasul, tetapi petunjuk itulah yang hendak mereka salah gunakan buat menganiaya orang lain. Maka datanglah peringatan dengan ayat ini pada seluruh orang yang memusuhi atau menentang Rasul. Perbuatan ini tentulah perbuatan munafik, sebab orang kafir jika memusuhi atau menentang Rasul, perbuatan ini tentulah perbuatan munafik. Sebab orang kafir jika memusuhi atau menentang Rasul, perbuatan ini tentulah perbuatan munafik. Sebab orang kafir jika memusuhi Rasul adalah kerana mereka belum menerima petunjuk. Maka apabila orang telah mengatur sikap pemusuhan kepada Rasul, tidak ada jalan lain yang akan mereka tempuh kecuali hanya satu, iaitu jalan orang yang tidak beriman. Sebab itu maka dilanjutkan ayat Tuhan berfirman, lalu diikutinya jalan orang-orang yang tidak beriman. Kalau Rasul telah dimusuhi dan ditantang, jalan yang ditempuh pastilah jalan bahaya daripada tantangan orang yang masih kafir. Kerana dalam anggapan orang luar, mereka adalah kawan, padahal musuh dalam selimut. Dan oleh kerana mereka orang dalam, mereka lebih banyak mengetahui segi-segi kelemahan di dalam. Sebab itu bertambah mereka menentang, bertambah jalan tidak berimanlah.
yang akan mereka tempuh. Kian lama mereka kian sesat sehingga datang lanjutan sabda Tuhan. Maka akan kami palingkan dia ke mana dia berpaling. Artinya bertambah lama, bertambah jauhlah mereka dari garis kebenaran. Seibarat orang yang membelok sedikit saja, walaupun hanya 1 inci dari ukuran kiblat yang betul, maka ujung tujuannya akan berjarak beribu-ribu kilometer daripada Kaabah, sehingga sampai mati mereka akan berhenti di perhentian yang jauh sekali. Dan akan kami panggang dia di neraka jahanam, dan itulah yang seburuk-buruk tempat kembali. Dan akan kami panggang dia di neraka jahanam, dan itulah yang seburuk-buruknya tempat kembali. Ujung ayat 115. Sebab ini maka memusuhi Rasul, menentang ajarannya, mempercayai separuh-separuh, mengatakan bahawa peraturan Rasul itu tidak cocok lagi dengan zaman, atau mengatakan bahawa Islam hanya untuk orang-orang Arab Badui di gurun pasir, yang kadang-kadang keluar dari mulut orang yang mengakui dirinya Islam. Tidak ada jalan lain yang akan mereka tempuh atau yang telah mereka tempuh melainkan jalan orang yang tidak beriman. Tuhan pun akan menggoncangkan mereka lebih cepat daripada apa yang mereka tuju. Dan oleh sebab jalan yang orang tidak beriman itu adalah berakhir atau berklimaks pada kehancuran, maka kehancuran itulah yang akan mereka temui. Atau mereka terus jadi kafir, atau gagal usaha mereka kerana jiwa yang pecah berderai, dan di akhirat jahanamlah tempat mereka. Oleh sebab itu, kalau kita telah mengakui diri seorang Muslim, selidikilah petunjuk Rasul itu dengan saksama. Jangan lekas menentang dan memusuhi, kerana penentangan dan permusuhan kebanyakan timbul kerana hasutan dan ajaran orang lain, atau menerima ajaran lain yang bukan ajaran Rasul. Sebagai orang yang telah mengakui beriman kepada Allah, hendaklah kita berhati-hati. Jangan sampai kerana kecerobohan kita sendiri, kita telah melanturkan keluar daripada garis jalan orang yang beriman. Jalan orang yang beriman hanya satu jalan saja, bukan 2 dan bukan 3. Jalan itu dimulai dari pengakuan akan keesaan Allah yang tidak bersekutu dengan yang lain. Jalan itulah yang selalu kita mohonkan petunjuk kepada Allah dalam sembahyang. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Kesalahan Tumah haruslah diperhatikan. Dia hendak berlindung dalam Islam, tetapi nama Islam hendak dipergunakan untuk menganiayakan orang lain. Dengan sendirinya dia mengikuti jalan orang yang tidak beriman. Maka disadari atau tidak, dia pun keluar dari garis jalan itu, kian lama kian jauh terpesong. Akhirnya kami palingkan dia ke mana dia berpaling. Dia masih menyangka dia Islam kerana mulutnya masih mengucap kalimat syahadat, tetapi dia telah jauh dari jalan Allah dan Rasul kerana sudah lama tujuan yang digariskan Allah ditinggalkannya dan diikutinya jalan orang yang tidak beriman. Luar biasa pengkhianatan Tumah dan sanak saudaranya hingga 10 ayat dari surah An-Nisa, iaitu 105 sampai 115, mencela pengkhianatan ini untuk dijadikan iktibar, perbandingan bagi kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tersebut dalam riwayat Asbabul Nuzul. Seterusnya bahawa setelah rahsia buruknya terbuka, si Tumah lari meninggalkan Madinah, menggabungkan diri kepada kaum musyrikin di Makkah. Di sana dia menyiar-nyiarkan kabar-kabar bohong, menfitnah Nabi dan sahabat-sahabatnya. Sebab maksudnya hendak memperkudakan Islam bagi kepentingan dirinya dengan kaumnya tidak berhasil. Nabi tidak dapat ditipu sebab beliau dibela oleh Al-Quran sendiri. Sebab kedatangan Islam ialah untuk menegakkan kebenaran dan keadilan dan memberantas pengkhianatan dan kecurangan. Satu perbandingan.
Zaman sekarang adalah zaman perang salib yang kedua kali setelah terjadi perang salib pertama ratusan tahun yang lalu. Pihak musuh Islam di zaman sekarang selalu menuduh sebagaimana tuduhan pengobar perang salib pertama dahulu itu, iaitu pendeta-pendeta Nasrani di zaman gelap yang membuat sejarah buatan sendiri yang mengatakan bahawa Nabi Muhammad SAW dan para pengikut-pengikutnya itu adalah perompak lanun padang pasir, gerombolan pencuri dan penyamun. Sejarah seperti ini masih saja diulang-ulangkan secara ilmiah dalam sekolah-sekolah dan pendidikan yang mereka dirikan, dan diberikan juga ajaran ini kepada anak-anak Islam yang dari kecil tidak mengetahui sejarah nabinya. Sekarang marilah kita bandingkan sejarah pengkhianatan tumah ini yang terjadi pada abad ke-7 Masihi pada zaman Nabi Muhammad dituduh oleh penyebar Kristian itu sebagai kepala penyamun. Kita bandingkan dengan yang pernah kejadian di akhir abad ke-19 sampai permulaan abad ke-20 di negeri Perancis sesudah revolusi Perancis yang bersemboyangkan kemerdekaan, persamaan dan persaudaraan itu. Pada waktu itu telah terjadi satu kejahatan dan fitnahan besar kepada seorang yang tidak bersalah. Orang itu orang Yahudi pula bernama Captain Dreyfus. Captain Alfred Dreyfus tahun 1859 hingga 1935 adalah seorang Yahudi Perancis yang masuk dalam angkatan perang Perancis. Dia dituduh dengan tuduhan sangat hina, iaitu mengkhianati negara. Dia dituduh menjual dokumen-dokumen rahsia negara kepada suatu perwakilan negara asing, iaitu Jerman. Yang sangat sekali mempositifkan tuduhan itu ialah pimpinan gereja, sehingga dia ditangkap dan dihadapkan ke muka pengadilan pada tahun 1994 dengan bukti-bukti yang sangat lemah, iaitu bahawa tulisan dalam dokumen itu serupa dengan tulisan Dreyfus. Dreyfus sendiri telah menolak keras segala tuduhan dengan alasan yang cukup. Tetapi kerana maksud terhadap dirinya hanya semata-mata hendak menganiaya, terutama kerana kebencian kepada Yahudi, dia dihukum juga, dibuang seumur hidup di Pulau Syaitan yang terkenal. Setelah dicabut terlebih dahulu segala pangkatnya dan segala bintang-bintang jasa yang pernah diterimanya. Tetapi hati sanubari orang yang mencintai keadilan tidaklah dapat menerima hukuman yang zalim itu. Pada tahun 1896 timbul satu gerakan mendesak pemerintah supaya perkara Dreyfus ditinjau kembali. Gerakan itu dipelopori oleh Senator Cyril Kachner dan pujangga Perancis yang terkenal Émile Zola, sebab Colonel George Picquart telah dapat menunjukkan beberapa bukti bahawa yang menulis dokumen itu bukan Dreyfus tetapi Mayor Esterhazy dan Lieutenant Colonel Henry, dan saudara kandung Dreyfus sendiri, Matthews, menunjukkan pula bukti-bukti lain bahawa abangnya tidak bersalah. Émile Zola secara sastra yang amat agung telah menulis tuntutannya agar perkara itu ditinjau kembali dengan karangan yang berjudul I Accuse, Aku Menuntut. Pujangga itu telah menggerakkan hati sanubari seluruh rakyat Perancis supaya berdiri di pihak keadilan dan membela orang yang teraniaya, tidak peduli apakah dia Yahudi. Tetapi perjuangan menegakkan keadilan dan kebenaran rupanya hendak ditentang oleh ambisi-ambisi politik atau apa yang biasa dinamakan vested interest. 10 tahun lamanya perkara Dreyfus terkatung-katung dalam pertentangan golongan-golongan politik. Satu golongan hendak terus menjerumuskan Dreyfus dan satu golongan lagi agar perkaranya minta ditinjau. Kaum kerajaan, golongan tentera dan kaum Katolik bertahan supaya perkara itu jangan diutik-utik. Biarkan si Dreyfus menghabiskan hukuman seumur hidupnya di Pulau Syaitan.
yang meminta perkara itu ditinjau kembali, dan kalau nyata tidak bersalah supaya Dreyfus dibebaskan ialah kaum Republican, kaum Demokrat dan kaum anti-gereja. Pada mulanya menanglah golongan pertama, sehingga Emile Zola dituntut kerana karangannya Aku Menuntut tadi, iaitu I Accuse, sehingga dia lari ke luar negeri. Tetapi tiba-tiba kejadianlah suatu hal yang tidak disangka-sangka. Entah kerana tekanan pendapat umum, maka Lieutenant Colonel Henry tiba-tiba membunuh diri kerana terdapat bukti bahawa dia memalsukan tulisan-tulisan Dreyfus pada dokumen yang dibuat-buat oleh Mayor Esterhazy itu. Kejadian ini menyebabkan mau tidak mau perkara Dreyfus ditinjau kembali. Kabinet lama yang mendak perkara Dreyfus jatuh naik Kabinet Brisson. Dia mendesak agar perkara itu ditinjau kembali. Maka diadakan persidangan tentera di Reims. Selama 5 tahun Dreyfus menderita di Pulau Syaitan. Mahkamah Tentera memutuskan mengubah hukuman seumur hidupnya menjadi 10 tahun, iaitu pada tahun 1899. Tetapi Presiden Perancis Lovett mengampuninya, sehingga yang dijalaninya hanya selama 5 tahun itu saja. Namun pencinta-pencinta keadilan dan kebenaran tidak juga berputus hati kerana hukuman yang dijatuhkan oleh Mahkamah Tentera itu, meskipun telah diobat oleh Presiden dengan memberi ampun, namun itu masih menunjukkan bahawa Dreyfus bersalah. Baru pada tahun 1906, iaitu 7 tahun di belakang, kalau hukuman itu dicabut dan Dreyfus dinyatakan tidak bersalah sama sekali dan dia bebas dari segala tuduhan. Dan untuk mengimbangi kesalahan pemerintah itu, dia dianugerahkan bintang Legend d'Honneur yang terkenal, dan pangkatnya di dalam ketenteraan dikembalikan, demikian juga bintang-bintang jasanya. Dan baru pada tahun 1930 dikeluarkan lagi hasil Komisi Spartus Copan membersihkan namanya sama sekali. Dan pada tahun 1935 meninggallah Dreyfus dengan penuh kehormatan. Dan sejak perkara Dreyfus itu jatuhlah nilai masyarakat kepada kaum kerajaan dan kaum gereja, sehingga kejatuhan nama di muka umum inilah yang mempercepatkan proses pemisihan gereja dengan negara di negeri Perancis. Adapun Emile Zola, pujangga Perancis yang turut menceburkan dirinya dalam membela perkara Dreyfus dengan penanya yang tajam itu, sebelum menerima hasil kemenangan itu, telah meninggal dunia di tanah pembuangan pada tahun 1902. Bandingkan kejadian ini, iaitu kecurangan Tumah hendak menganiaya Yahudi Zaid bin Shamir, dan bagaimana Rasulullah mempertahankan keadilan dan kebenaran sehingga si Yahudi tidak teraniaya. Bandingkan dengan penganiayaan yang dilakukan terhadap Kapten Alfred Dreyfus yang campur tangan juga kaum agama sendiri, sehingga Dreyfus merengkuk di Pulau Syaitan 5 tahun lamanya. Baru 30 tahun di belakang namanya dibersihkan kembali pada tahun 1930. Pada kejadian di Perancis itu, kaum yang dituduh meninggalkan agama, iaitu kaum radikalis, Republikan dan Sosialis, itulah yang menuntut keadilan ditegakkan, sedang kaum agama termasuk dalam golongan yang mempertahankan kezaliman. Patutlah kalau demikian halnya di negeri seperti demikian harus dipisahkan di antara gereja dengan negara. Dan patutlah pula menurut tuntutan Nabi Muhammad SAW di dalam ayat-ayat yang tengah kita tafsirkan ini, jika negara selalu dikontrol oleh agama atau kehendak agama diterapkan dalam negara. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.